jerebu, seri aman pula alami udara sangat tidak sehat. Motosikal roda tiga elektrik, ciptaan graduan UUM dapat permintaan ramai. Berita TV 9 jam 1 tengah hari bersama saya Ahmad Bar Zainal Abidin. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Seorang bayi lelaki dipercayai baru dilahirkan ditemui ditinggalkan di pekarangan Surau Kampung Meribut di Kodiang Kedah malam tadi. Bayi yang dibalut dengan kain batik itu dijumpai seorang jemaah surau yang hadir untuk menunaikan solat maghrib. Pemeriksaan oleh pihak polis mendapati bayi terbabit masih mempunyai tali pusat dan uri. Kawasan surau tiada pengawasan kamera lita tertutup CCTV. Pemeriksaan lanjut di klinik kesihatan mendapati bayi seberat 3.42 kg ini dipercayai dilahirkan sekitar jam 7 malam. Bayi dalam keadaan sihat dan cukup sifat ini kemudian dihantar ke Hospital Jitra untuk tindakan lanjut. Kes disiasat di bawah Seksyen 317 kanun keseksaan. Hujan lebat lebih empat jam menyebabkan jalan pulai ke kampung Kuala Tuang di Gua Musang, Kelantan terpaksa ditutup berikutan limpahan Sungai Galas pagi tadi. Jalan itu ditutup kira-kira jam 6.30 pagi tadi kepada semua jenis kenderaan selepas dinaiki air sehingga 0.3 meter Jabatan Sungai Ketil yang menghubungkan bandar lama dengan kampung Kerinting turut ditutup apabila ditenggelami air. Menurut penduduk hujan bermula kira-kira jam 2 pagi. Sementara itu, Jurutera Jabatan Kerja Raya Daerah Gumusang, Fadilil Wafi Nodin ketika dihubungi mengesahkan kejadian ini. Jalan mula dibuka semula pada jam 9.15 pagi tadi. Perkembangan jerebu di Sarawak, kualiti udara di beberapa kawasan tidak banyak berubah dan setakat ini sembilan kawasan dilaporkan terjejas. Oleh itu, kita bersama Adib Osman untuk mengetahui situasi terkini di sana. Silakan Adib. Baik, terima kasih rakan setugas di studio. Setakat ini keadaan jerebu di Sarawak masih tidak banyak berubah dengan beberapa kawasan masih teruk terjejas. Buat masa ini tiga kawasan di negeri ini mencatatkan bacaan indeks pencemaran udara IPU sangat tidak sihat. Berbanding dua yang dicatatkan semalam dengan Seri Aman merupakan kawasan terbaru memasuki kategori berkenaan sejak tengah malam tadi. Pada masa yang sama setakat jam 12:30 hari tadi Seri Aman mencatatkan IPU tertinggi dengan bacaan 236 IPU. Kawasan Kuching dan Semerahan juga masih kekal pada tahap sangat tidak sihat dan masing-masing mencatatkan bacaan 225 IPU dan 202 IPU. Sementara itu enam kawasan lain di Sarawak turut tidak mencatatkan bacaan yang tidak sihat dan enam kawasan terbabit adalah Sibu dengan 181 IPU, diikuti Serike 174 IPU, Miri 155 IPU, ILP Miri dengan 142 IPU, SK Kuala Baram dengan 115 IPU dan yang terbaru adalah Mukah 109 IPU dan daripada laporan Jabatan Alam Sekitar Negeri, sejumlah 40 titik panas telah dikenal pasti di seluruh negeri Sarawak. Manakala di kawasan Serantau pula, kawasan Kalimantan Indonesia masih lagi teruk terjejas dengan 646 kawasan titik panas dikenal pasti diikuti dengan Sumatera dengan 116 kawasan. Dalam pada itu, Timbalan Ketua Menteri Sarawak, Datuk Ahmad Douglas Ugah Emas semalam memaklumkan bahawa penutupan sekolah boleh dilakukan oleh pengarah pendidikan negeri serta guru besar sekolah masing-masing. Penutupan boleh dilakukan sekiranya bacaan IPU melebihi 200 IPU iaitu pada tahap yang sangat tidak sihat. Saya kira setakat itu sahaja laporan saya daripada kucing. Kita kembali kepada rakan setugas di studio. Silakan. Terima kasih Adib langsung dari Sarawak. Kita ke laporan selanjutnya. Seorang pendaki warga Belgium terpaksa diusung turun dari puncak Gunung Kinabalu selepas terjatuh dan cedera di peha ketika berada di puncak gunung berkenaan. Pendaki wanita itu, Vanden Broer Elin 23 tahun, dibawa turun menggunakan pengusung oleh pasukan bantuan mencari dan menyelamat gunung Mossar ketika serta anggota bomba. Jabatan Bomba dan Penyelamat Sabah dalam satu kenyataan berkata, balai bomba Ranau menerima panggilan mengenai kejadian itu kira-kira jam 10 pagi semalam. Dua anggota bomba dan lapan anggota MOSAR dikejar dikerahkan ke lokasi kejadian. Anggota penyelamat mengangkat mangsa sehingga ke Timpohon Gate. Mangsa kemudian diserahkan kepada pihak perubatan untuk tindakan lanjut. Operasi tamat kira-kira jam 2.45 petang. Malam Islam Bersatu bersama pendakwah bebas Dr. Zakir Naik di Masjid Cina Kerubung, Melaka berlangsung dengan aman malam tadi. Kira-kira 5,000 orang hadir dengan sebahagiannya tiba sejak jam 5.30 petang. Program Anjuran Parti Perubumi Bersatu Malaysia Bersatu Negeri ini dimulakan dengan solat maghrib yang diimamkan oleh Dr. Zakir Naik sebelum dituliskan dengan bacaan yasin dan doa diketuai Mufti Melaka, Datuk Abdullah Halim Tawil tinjauan mendapati kehadiran pendakwah bebas ini dikawal ketat anggota polis. Dr. Zakir juga tidak menyampaikan sebarang tazkirah ataupun ceramah sehingga majlis selesai. Turut hadir pada majlis ini, Ahli Majlis Tertinggi Bersatu yang juga pengurusi masjid berkenaan, Datuk Muhammad Rafiq Naizah Muhyiddin, Pesuruhjaya PAS Melaka Kamarudin Sidik dan pemimpin-pemimpin Barisan Nasional BN. Terdahulu poster program Malam Islam Bersatu yang dimuat naik Datuk Muhammad Rafiq tersebar di media sosial dan menjadi persoalan susulan kontroversi melibatkan Dr. Zakir. Ketua Menteri Melaka Adli Haz Zahari pada 19 Ogos lalu juga mengumumkan bahawa kerajaan negeri tidak akan membenarkan Dr. Zakir mengadakan sebarang ceramah di Melaka. bertemu kembali. Motosikal roda tiga elektrik ia dilihat sesuai kepada individu atau syarikat yang terbabit dalam sektor perniagaan, perhotelan, peladangan atau pertanian. Kreativiti mengubah suai motosikal itu dimiliki oleh seorang graduan Universiti Utara Malaysia UUM. Menurut Ismail Cheh dia melakukan beberapa pengubahsuaian mengikut cita rasa pelanggan dan setiap satu daripadanya memiliki keistimewaan untuk membawa muatan masing-masing. Katanya di bahagian belakang direka untuk membawa penumpang mahupun bagasi. Ismail yang juga graduan Sajana Muda Pentadbiran Perniagaan Universiti Utara Malaysia UUM membawa masuk kenderaan hybrid ini daripada China seterusnya di sehingga mendapat permintaan daripada perusahaan kecil sederhana PKS. Kita tengok kesesuaian uh, di Malaysia ni macam yang terbaru ni saya buat uh, recycle persenjata. Uh, jadi di Malaysia uh, selalunya, kat Malaysia kita nampak yang motor uh, bagasi tu yang guna enjin dan harga pun yang dia jual di pasaran pun uh, hingga puluh-puluh ribu lah jadi kita nak uh, orang mampu beli dengan harga yang kita jual sekarang ni uh, jadi kita create fungsi lebih kurang sama macam uh, bagasi Permintaan terhadap motosikal elektrik roda tiga yang diubah suai ini sangat memberansangkan. Menurut Isma, sebuah daripada motosikal elektrik roda tiga berkenaan telah diubah suai menjadi trak makanan. Kenderaan ini dijual pada harga RM5,800 hingga RM7,900. Bagi peniaga makanan ini, dia tertarik dengan rekaan Isma yang dianggap bersesuaian dengan peniagaan burger yang diusahakannya. Bila saya main sini, saya lalu... Tengok dengan Lokasi yang Isma buat ni Saya tengok menarik lah uh, Lagipun saya nego Tengok benda ni boleh jimat Jimat daripada petrol lah Dia mudah Mudah jimat pada jimat daripada petrol kita Kita pun Kos tak banyak lah sebab Dia pakai uh, Elektrik Tak perlu banyak kos lah Dengan gerak hati yang kuat untuk menceburkan diri dalam bidang fesyen, Dodi Muhazdi Muhammad menjadi seorang pengamal fesyen yang diiktiraf selain boleh bernyanyi. Memiliki genre yang agak lain daripada kebiasaannya seperti opera, menjadikan Dodi seorang penyanyi yang berbeza dan istimewa. Dodi dia banyak mendapat jemputan untuk membuat persembahan di negara luar termasuk di London, United Kingdom dan Guangzhou di China. Sejak kecil Dodi banyak menyanyikan lagu Melayu asli selepas kedua orang tuanya memberikan sokongan. Apabila menginjak usia dewasa, Dodi berpeluang menjelajah ke negara luar untuk bekerja dan ketika itulah dia jatuh cinta untuk menjadi seorang penyanyi opera. Dari nyanyian, saya dulu sebenarnya start daripada lagu-lagu Melayu asli sebenarnya. So, kalau awak dengar daripada suara saya, tone saya memang kebanyakannya memang ke arah Melayu asli. Tapi saya mencuba klasik barat juga selepas saya ada di London dan also di Itali. kan. Saya ada seorang guru di um, di Florence yang memang adalah penyanyi opera. So saya punya try dengan dia dan dia yang suruh saya berjanji yang saya akan buat lagu-lagu macam tu. Dodi akui masih dalam perancangan untuk berkolaborasi bersama penyanyi dari London untuk pasaran di Malaysia. Selain menyanyi, Dodi juga bergerak aktif dalam bidang fesyen. Dodi ditemui selepas membuat persembahan dalam majlis yang dihadiri Perdana Menteri Tun Dr Mahathir Mohamad baru-baru ini. Senador Elektrik Malaysia dengan kerjasama Resort World Genting melancarkan 9 stesen pengecasan pertama untuk pengguna kenderaan elektrik atau EV. Semuanya terdapat di tempat letak kereta hub pengangkutan Awana Sky Central yang terletak di Genting Highlands Premium Outlets. Baru-baru ini berlangsung majlis pelancaran stesen pengecasan kereta elektrik di Genting Highlands. Dengan kemudahan ini, pemandu kenderaan elektrik EV atau plug-in hybrid PHEV dapat mengecas kenderaan mereka di hak pengangkutan awanak Sky Central, standar elektrik, robust dan alat pengecasan dinding pintar EV Link Smart Wallbox dipasang di sebilang stesen pengecasan di tempat letak kereta bawah tanah arah 1 Ia dibuka 24 jam seminggu dan percuma kepada pengguna kajian menunjukkan penjualan kereta elektrik di serata dunia telah menjangkau 2 juta unit untuk pertama kalinya dalam tahun 2018 iaitu peningkatan sebanyak 72% berbanding tahun sebelumnya. Arab Saudi menamakan putera Abdul Aziz Salman yang juga putera kepada Raja Salman sebagai Menteri Tenaga menggantikan Khalid Al-Faleh Putri Abdul Aziz adalah anggota kanan dalam delegasi pengesport ke Pertubuhan Negara Pengimport Petroleum OPEC dan memiliki pengalaman luas dalam sektor berkenaan. Ini adalah kali pertama anggota diraja Al Saud dilantik memegang jawatan Menteri Tenaga. Arab Saudi mewujudkan kementerian khas untuk industri dan sumber mineral dengan mengasingkan ia daripada Kementerian Tenaga Negara Terbabit. Sebelum keputusan memisahkan kedua kementerian dibuat, Khalid bertanggungjawab memantau sebahagian besar ekonomi Arab Saudi menerusi kementeriannya yang ditubuhkan pada 2016 untuk menyelaras pembaharuan dilaksanakan Istana Kerajaan berkenaan. Khalid pada minggu lalu turut dikeluarkan daripada jawatan sebagai pengurusi Gergasi Minyak Arab Saudi Aramco, manakala Yasir Al-Rumayan yang mengetuai dana PIF dinamakan sebagai pengganti. Perdana Menteri Britain Boris Johnson menerima tamparan terbaru apabila Menteri Kanan Amber Rudd meletakkan jawatan sebagai tanda bantahan atas cara beliau menangani krisis Brexit. Peletakan jawatan beliau itu merumitkan keadaan yang dihadapi Johnson ketika beliau cuba mengemudi negara berkenaan yang kini berhadapan krisis paling besar selepas Perang Dunia Kedua. Rud dalam surat peletakan jawatannya berkata, beliau tidak sedang hati dengan komitmen ditunjukkan Johnson dalam membawa Britain meninggalkan kesatuan Eropah pada 31 Oktober nanti, walaupun jika kedua belah pihak gagal mencapai kata sepakat. Tambahnya, dia juga tidak lagi mampu bertolak ansur dengan kaedah digunakan Johnson dalam perundingan bersama Brussels atau cara Perdana Menteri itu menangani politik tempatan. Malah melalui akaun Twitter, beliau berkata tidak lagi mampu bersabar apabila anggota ...parti Konservatif yang setia, baik dan sederhana disingkirkan. Ia merujuk kepada tindakan Johnson memecat 21 ahli parlimen dari Parti Konservatif kerana mengundi menentang Brexit di parlimen. Ruth ialah anggota berpendirian sederhana dalam kerajaan pimpinan Theresa May yang dipilih semula oleh Johnson ketika mengambil alih kuasa pentadbiran pada Julai lalu. Presiden Amerika Syarikat Donald Trump membatalkan pertemuan rahsia dengan Taliban sekaligus menutup pintu rundingan damai di Afghanistan. Ini selepas kumpulan militan tersebut mengaku bertanggungjawab melancarkan serangan terbaru di Kabul yang mengorbankan seorang anggota tentera Amerika dan sebelas yang lain. Trump dijadual mengadakan pertemuan dengan Presiden Afghanistan Ashraf Ghani dan pemimpin Taliban hari ini di Camp David, Maryland. Pertemuan rahsia bagi mengakhiri perang 18 tahun di Afghanistan itu dipersetujui selepas pusingan ke-9 rundingan antara wakil Amerika dan Taliban yang diadakan di Doha. Serangan nekat di Kabul terus meningkat walaupun kesepakatan telah dicapai yang menyaksikan pengunduran pasukan tentera Amerika dari Afghanistan sebagai tukaran kepada jaminan keselamatan oleh Taliban. Taufan Dorian kini mendarat di selatan Halifax, Kanada dengan angin kencang sehingga 155 km sejam disuli hujan lebat. Ia turut mencetuskan ombak setinggi 20 meter di perairan bandar perhubungan itu. Angin kencang menyebabkan pokok tumbang di beberapa kawasan dan serpihan berterbangan selepas mengganas di Bahamas sehingga menyebabkan sekurang-kurangnya 43 orang maut. Dorian ini dikategorikan sebagai siklon pasca tropika yang sangat kuat. Namun pusat taufan Kanada mengeluarkan amaran berjaga-jaga memandangkan ribut itu masih berisiko bahaya. Sukan tengah hari ini kita mulakan dengan perkembangan badminton terbuka Taiwan 2019. Berdugu lelaki profesional negara Goh Vishem dan Tan Wee Kiong berlangkah ke perlawanan akhir yang akan berlangsung hari ini. Bagaimanapun nasib berbeza buat berdugu campuran profesional Chan Peng Soon Goh Liu Ying yang terkandas di separuh akhir. Menentang berdugu berpengalaman dari Denmark Mathias Bo dan Mats Conrad Peterson nyata memberi saingan buat berdugu negara. Vishem dan Wee Kiong tewas set pertama 18 21 Bagaimanapun, kedua-duanya bangkit memenangi dua set berikutnya, 21-11, 21-12 untuk menempah tempat keperlawanan akhir menentang berdugu Korea, Chol Sogyu dan Seo Seung Ji. Sementara itu, Chan Peng Sun dan Goh Liu Ying terkandas di separuh akhir. Beregu campuran profesional negara itu bertemu beregu Hong Kong, tewas 10-21, 17-21. Liga Futsal Malaysia MPFL 2019. Selangor terus konsisten memburu kejuaraan apabila meraih kemenangan pada perlawanan ke-11 menundukkan Perak 5-1. Bagaimanapun pasukan Kuala Lumpur mengikori rapat dengan perbezaan satu mata di belakang menjadikan perlawanan terakhir di Selangor dan Kuala Lumpur hari ini penentu siapakah yang bakal menjuarai Liga Wanita MPFL untuk edisi yang pertama ini. Selangor tidak menunggu lama membuka jaringan pertama menerusi Fatin Shahida Azmi pada minit kedua. Namun Perak sempat menyamakan kedudukan pada minit ke-9 menerusi Farah Yarizwan. Bagaimanapun dua minit kemudian Farah Najihah Aziz menggandakan kedudukan Selangor 2-1. Bersambung separuh masa kedua, Afrina Azhar meluaskan jurang 3-1 pada minit ke-26. Selang tiga minit, giliran Naziratul Amirah Nasri menjaringkan gol keempat Selangor sebelum Husna Dahir Deni melengkapkan gol kelima pada minit ke-34. Timbalan Presiden Konfederasi Hoki Malaysia MHC, Profesor Datuk Dr. S Syamalaya yakin kemampuan skuad hoki negara memberi saingan kepada lawan dalam pusingan kelayakan akhir Sukan Olimpik Tokyo. 2020. Esok undian akan dilakukan di Ibu Pejabat Persekutuan Hoki Antarabangsa di Lausanne, Switzerland bagi menentu kedudukan Malaysia yang akan bertemu pasukan mana bagi sesi kelayakan tersebut. saya uh, rasa Olimpik hanya satu lah, mesti layak. Ha, Sasaran kita mesti layak walaupun pada masa ini uh, kita ada banyak ura-ura -ura kan uh, ramai orang terlalu excited lah sebab dengan uh, kita punya undian yang akan dibuat secara rawak pada hari Isnin uh, jadi saya pun terima banyak, uh, banyak ramalan lah jadi uh, pendirian MHC dan jurulatih dan pemain siapa kita main pun mesti layak Tambah Datuk Dr. Syamala, tiada alasan untuk skuad negara tidak menunjukkan prestasi yang baik kerana persediaan telah dilakukan. Beliau hadir pada Majlis Perasmian Hoki Trofi Cabaran Polian Green Turf and Brother James Macken 2019 yang dirasmikan oleh Menteri Pengangkutan Anthony Lok Siu Fook di Sekolah Kebangsaan St. Paul, Seremban. Hadir sama di majlis tersebut adalah bekas pemain dan jurulatih negara Stephen Van Huzen dan Gary Fidelis yang turut melahirkan hasrat mahu melihat kejayaan pasukan hoki negara. Negara melangkah ke sukan Olimpik Tokyo 2020. They mentality is stronger now. They are playing more with heart. Few years back they don't macam tak semangat. They not playing with heart. Just playing for the fun of being a Malaysian team. But now they playing more with heart. So I see their level at Olympic and the World Cup coming soon, or Asian Games, I would feel that we have a chance. Usaha menyediakan padang hoki bagi kejohanan ini adalah sumbangan dari pelbagai pihak termasuk bekas pemain hoki negara yang lahir dari sekolah tersebut dengan kos keseluruhan bernilai RM126,000. Kerajaan Negeri Terengganu akan mengadakan perbincangan dengan Kementerian Belia dan Sukan serta Majlis Sukan Negara MSN berhubung pelaksanaan pakaian patuh syariah untuk atlet. Esko Pembangunan Belia, Sukan dan Badan Bukan Kerajaan Terengganu, Wan Sukairi Wan Abdullah berkata, perbincangan akan diadakan pada 19 September depan di Putrajaya bersama Menteri Belia dan Sukan dan Ketua Pengarah MSN apa yang disebut sebelum daripada ini lebih kepada sesuatu yang sifatnya umum umum kita kita akan datang lagi dengan penyelesaian dan kita tidak akan apa nama ni sempitkan perkara itu untuk atlet-atlet kita Menurut Wan Sukairi, kerajaan negeri bersifat terbuka dalam menjayakan dasar pakaian patuh syariah untuk atlet. Dalam beberapa jenis sukan, pakaian patuh syariah untuk atlet masih di peringkat kajian. Tambah Wan Sukairi, jika cadangan pakaian patuh syariah itu tidak dapat diterima oleh penganjur atau badan induk sesuatu sukan itu, pihaknya mungkin tidak akan menghantar atlet ke pertandingan berkenaan. Wan Sukairi ditemui pada majlis perasmian Festival Toyota Gonzo di Kompleks Sukan Negeri di Kuala Nerusi. Terengganu. Sekian paparan berita TV9 tengah hari ini laporkan masalah setempat atau cadangan ke talian khonan kami saya Ahmad Barzalan Al-Bidin assalamualaikum dan salam hormat